Seorang lelaki berasa terkejut apabila sebuah kenderaan dirakam keluar daripada simpang secara tiba-tiba hingga menyebabkan berlakunya kemalangan. Menerusi rakaman dashcam dapat dilihat, sebuah kenderaan jenis Toyota bergerak sendiri tanpa pemandu hingga terlanggar sebuah kereta dan juga motosikal. Kejadian dipercayai berpunca daripada kecuaian pemandu Toyota yang kemungkinan terlupa menarik handbrake ketika meninggalkan kenderaan.